Okay, jom. Eh, dengar. Kau dengar suara aku? Dengar suara aku? Tak, tak dengar, tak dengar. Oh, ya, okay, okay. Dengar, dengar, dengar. Okay, okay. Tak dengar, kau boleh jawab pula kan? Tu lah. Lagi pemburuan kenapa, kita kenapa flashlight flashlight kenapa oh strong tak, flashlight tak, kita strong. Kita guna strong. Strong, kita jangan guna flashlight biasa. Alright, okay. Aku start eh 3 2 1. Okay, let's go. Best lah game ni kau. Siapakah gerangan ini? Taka, Miss Taka, Taka dengar aku cakap. Taka okay. Taka dengar? Semua masuk. Taka dengar tak aku cakap? Taka? Oh yeah. Eh, dengar suara aku weh. Meanwhile. Okay. Dengar, dengar, dengar. Apa ni? Ni ghost respond to... Oh, alamak. Ni ghost also seems to respond to everyone. Ramai-ramai pun dia respond ni. Ni jenis tak malu macam ni. Eh, jom lah macam tadi. Aku lah. Aku tu ambil longgok, dia. Longgok semua pintu dekat ni. Eh, semua barang dekat ni. Okay, okay, jom. Oh, ni rumah kecil je. Ni rumah kecil je. Eh, kita tak main ke rumah ni semua semalam. Eh, kita longgok sini dulu. Langgak, langgak. Langgak, langgak. Okay, semua, semua dah ambil dah. Sekejap, oh belum lagi, belum lagi. Eh, tu tak payah, tu tak payah. Tutup ayam. Tutup ayam? Apa dia? Tripod lagi satu ni tak payah sebab tak ada kamera. Haa, itulah. Sumi rajin eh, dapat dapat makan lebih. Tak bagi tahu, aku dah angkat dah. Boleh, sila, sila lah. Mulakan dengan bismillah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Okey, suhu bawah, 10 dah dapat. Dekat garaj ni. Garaj. Weh, aku dapat kunci. Weh, korang. Ha, mana kau? Kunci apa? Aku dapat kunci kereta, macam mana aku nak buka kunci kereta tu? Kau pegang kereta tu, kau tekan. Cuba tengok. Tekan apa? Klik, klik. Right click ke? Eh, garaj kat mana? Aku salah masuk jalan ni. Tak, tukarlah kunci tu. Tukar kunci tu. Tak macam nak? Kenapa nak buka kunci tu? Eh, freezing temperature. Oh, sini. Weh, freezing temperature. Aku tak tahu. Tak pernah lagi. Weh, freezing temperature dalam ni eh. Okay, confirm. Mak. Ya, aku nak pergi ambil ni jap. Aku nak ambil kamera jap. Ya. Mana ghost box tu hilang. Okey, bagus. Jangan cakap jatuh bawah kereta. Jap. Tak kan? Tak, kau scroll item kau. Ah tu ha. Macam mana aku nak bawa keluar kunci yang aku pegang tadi weh? Aku tak faham ah. Scroll lah tadi, tak scroll lah. Ah, F. G baling, F letak. Letak. Oh, hui. Tak kau apa-apa tak boleh pun, tak boleh pun. G je lah, campak je lah. Campak je. Tu lah, aku nak tutup. Aku ada kunci tadi. Mana kunci tu? Aku dah ambil, aku tak nak tekan nak tutup apa. Cuba klik dekat kereta. Kau klik kereta ni. Here's Johnny. Tapi siapa tutup pintu ni weh? Eh, siapa tutup lampu ni? Siapa kau ambil ultra light ya? Korang dengar. Eh, tutup pintu ni. Tak, aku tak tutup. Aku nampak macam ada tulis adult. Aku tak tahu. Adult.
Sembunyi. Okey, dah. Habis. Siapa yang kena? Hello? Weh, takkan mati. Takkan. Susah, takkan mati. Hello? Takkan mati ya? Dah boleh keluar, Sumi. Eh, dia datang balik. Oh, tak. Tak, bukan. Weh, aku nampak ada orang tu. Dah. Aku dah takat gambar dia. Tik tak? Eh, Sumi, keluar, Sumi. Sumi. Weh. Takkan dalam ni mati dengan kita. Mati dengan lokal. Weh, dah dapat detect kan tu ni apa? Aku nak keluar eh. Aku takut dah takkan mati. Korang tengah berjalan ke? Ha. Okey. Terang ah, aku tak nampak ada ghost orb ke tak. Jap, aku tutup lampu ni. Steven Johnson. Oi, dia jawab. Yes. Dia jawab. Yes, dia kata. Tak lawak. Steven Johnson, are you here? Steven Johnson, are you here? Give us a sign. Huh? What are you saying? What? Sumi. Kau tanya dia, do you want us to leave? Steven Johnson, do you want us to leave? A dog? What do you mean by that? Steven Johnson, do you want us to leave? Oh, okay. Aku takut tu. Jom. Aku mesti lap pintu. Sumi mana nampak pintu terbuka dia pergi. Ghost writing. Demon lagi ke apa? Demon lagi kot. Tak apa, evidence of satu apa tadi? Evidence satu apa? Freezing temperature, spirit box, ghost writing. Ah, demon lah. Demon lagi patut lah macam gila. Tak, masalahnya takar dalam tu dah mati kan? Dia sembunyi dalam tu kot. Rendah, takar banyak duduk kat tempat gelap tu tadi. Oh. So dia akan serang orang yang macam tu dulu. Eh, dah tukar demon belum? Takar tukar demon. Dah. Takar. Okey, dah eh. Balik eh. Takar diamlah tu takar ni. Oh, takar. Bap. Ya, takutnya ayah. Demon lagi yo. Bunyi kereta. Tu, annoying tu. Welcome back. I've got some jobs ready.